星期五下午2点左右，来自槟城乌青团、槟城民青团和一些非政府组织成员聚集在槟城车水路山竹园外进行快闪示威。示威者表示，他们不满意槟州政府将山竹园地段售卖给吉隆坡国际牙科中心，让槟州人民失去了272间人民组屋单位。示威者手持横幅，口中大喊 Pecha Guanin。Pada zaman Barisan Nasional dulu, tanah ini telah digezetkan untuk pembangunan rumah rakyat termiskin. Tapi apa telah jadi? Mereka kerajaan Lingguang Eng telah menyatakan bahawa tanah ini tidak cukup besar untuk mengadakan rumah mampu milik, rumah miskin, rumah Lingguang Eng, banglo mewah tanpa semimpu beliau telah membongkarkan penjualan tanah yang cukup murah ini.示威者表示，林冠英应该马上请假，并将土地归还给人民。据了解，为数大约200人的示威队伍堵住了道路，造成原本就繁忙的车水路交通陷入堵塞。示威者聚集大约15分钟之后，警方便要求他们立即解散。不过示威者没有离开，反而在拳王阿里的带领下高唱皇家陆军的军歌《我们的阵线》。在警方持续的劝阻下，示威人群才逐渐散去。